Sungai Manik pula membangkitkan soal kadar elaun atlet negeri Perak. Kerajaan negeri melalui Majlis Sukan Negeri Perak telah mengambil maklum dan tindakan dalam mengkaji semula kadar pembayaran elaun kepada atlet Sukma Negeri Perak. Ianya diperhalusi berdasarkan kepada peruntukan sedia ada jabatan dan fokus kepada keutamaan serta keperluan. Jawatan Pengurusan Majlis Sukan Negeri Perak telah bersetuju dengan kadar baharu allowance dan akan dikuatkuasakan pada Oktober 2023. Kadarnya adalah seperti berikut. Allowance atlet sepenuh masa asal RM200, baharu RM250, allowance atlet kita juara atau long list asal RM150, baharu RM200, allowance atlet potensi asal RM150, baharu RM250, allowance atlet podium Perak P3 asal individu RM550, baharu RM650 ke RM700, bayaran 3 bulan dari tarikh sukma dan berdasarkan prestasi semasa. Manakala bagi elon atlet program podium P3 berpasukan RM350 asal, baharu RM450 ke RM500 berdasarkan bayaran 3 bulan dari tarikh sukma dan juga prestasi semasa. Untuk maklumat Dewan Yang Mulia, Sukma 2024 akan berlangsung di negeri Sarawak bermula 17 hingga 24 Ogos 2024. Sebanyak RM7.3 juta telah diperuntukkan bagi belanja mengurus bagi persediaan tersebut. Ia merangkumi perbelanjaan tiket penerbangan atlet, jurulatih, pengurus, pegawai pasukan, sewaan kontainer khususnya untuk sukan pelayaran, sewaan pengangkutan di Sarawak, penginapan, pakaian kontijen termasuk atlet, jurulatih, pengurus, pegawai pasukan, pembelian peralatan dan pakaian khas untuk pertandingan mengikut spesifikasi yang ditetapkan, kos rawatan kecederaan atlet, bayaran imbuhan secara tunai serta merta kepada atlet yang mengulangi pingat serta memecahkan rekod, penganjuran program-program yang berkaitan dengan fasa persiapan Sukma 2024.